single ke taken. Hi guys, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Hari saya nak buat video Q&A sempena 2K subscriber. Sebenarnya dah lama dah tercapai 2K subscriber dekat YouTube. Thank you so much. Tak ingatlah bila. Tapi dalam bulan lepas kot, bulan 1 rasanya. Tak ingat ke bulan 2 ni? Hari tu saya dah pernah tanya korang dekat YouTube, dekat Instagram, korang nak tak saya buat video Q&A? Saja je tak ada konten nak buat kan? So, diorang kata semua nak. So, diorang dah bagi soalan-soalan-soalan. Dan hari ni saya akan jawab yang Instagram punya dulu. Sebab apa? Yang Instagram punya kali ni memang banyak gila. Taklah banyak sangat, tapi bolehlah lebih banyak daripada part 1 hari tu. So nanti saya akan buat 2 part untuk Q&A ni, supaya tak lama lah. Hari tu pun dah 19 minit. Jangan lupa subscribe, like and comment this video. Lepas tu follow saya punya IG, iaitu hellotika_. Link ada dekat description box. Kalau nak follow, follow. Tak nak follow pun tak apa, saya tidak maksa. Tolonglah saya dapatkan 1000 followers dekat Instagram. Okay, dan jangan skip iklan. Please, please, please sangat-sangat. So, yeah. Jom kita mula ke video Q&A. Okay, soalan pertama daripada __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 
nampak YouTube ni dalam 2 tahun lepas kot ke setahun lepas macam tu lah. So masa PKP tu kita tak boleh keluar rumah, kita kena duduk rumah, tak boleh ke sekolah kan. So saya rasa macam terfikirlah, apa orang kata, terdetik nak buat video kan. Lepas tu saya buatlah video pertama saya ni kat tepi ni. Masa tu 31 hari bulan 3 saya upload video saya yang pertama. So masa tu saya buatlah pengenalan diri dengan tentang COVID. Dua tu, pengenalan diri dengan tentang COVID. Orang buat macam first video diorang buat Shopee haul, saya pergi pengenalan diri dengan tentang COVID. Tapi tidak mengapa. Soalan kedua daripada Sumayah ke? S-S-M-Y-Y-A-H. Sumayah ke? Sumayah. Minat K-pop tak? Of course minat K-pop. Next pada dia juga, Sumayah juga tadi, favorite artist. Favorite artist saya ada tiga rasanya. Kedua macam tu lah. Yang first kali memang Mira Filzah. Mira Filzah is my bias dekat artis semua tu lah. Mira Filzah yang first. Second, Sweet Kismina. And third, Hana Delisha kot. Hana Delisha. Itu saja. Next pada Sumayah lagi, prefer shawl or bawal? Bawal. Sebab saya baru berjinak-jinak. Bukan berjinak-jinak, macam saya baru nak try lah pakai shawl. Tapi minat saya lebih kepada bawal. Sebab bawal senang. Bawal pakai-pakai selempang macam ni. Saya pakai selempang juga macam ni. Memang kalau shawl dia kena belik-belik. Sebab tu saya akan pakai, jarang je pakai shawl. Tapi memang saya minat kepada bawal lah. Lagi-lagi bawal cotton ni. Memang saya suka bawal cotton. Sebab saya pakai ni ni. Ni tudung ibu saya sebenarnya. Saya curi sekejap nak pinjam. Next sebagai Sumayah lagi, suka pakai makeup tak? Tak. Bagi saya tak. Saya tak suka pakai makeup. Kalau buat video saya akan pakai lipstick dengan Vaseline je. Tu sahaja yang saya akan pakai bila buat video. Kalau keluar ke apa, memang saya takkan pakai makeup. Sebab saya ada makeup. Siapa nak sponsor, saya sponsor saya. Taklah. Okay, saya tak ada makeup sebab saya tak suka sangat makeup. Tapi kalau orang bagi, saya makeup je lah kan. Orang bagi kan. Sebab saya memang tak suka makeup dari dulu lagi. Next daripada MHRFIC underscore, dia tanya saya, apa yang selalu akak buat untuk isi masa lapang kat rumah waktu PKP ni? Buat YouTube. Biar sebab YouTube tu je lah. Buat YouTube, makan tidur. Next daripada Ain dan underscore Shuha. Shuha ni saya kenal, kawan lama saya. Yes, kawan lama saya. Dia tanya saya, kalau dapat gaji dari YouTube, siapa yang awak nak belanja dulu? Of course, mak ayah dulu. Lepas tu, belanjalah adik-beradik dulu. Lepas tu, baru saya. Sebab saya nak terfikirlah nak beli meja untuk saya punya bilik. Sebab saya ada meja, tak ada meja belajar. So, yeah. Dan saya nak makeover bilik saya. Macam tu je lah kot. Sebab saya teringin sangat nak check bilik saya ni warna putih. Sebab kalau lighting, sebab bilik saya ni warna pink kan. Bilik saya warna pink. So lighting dia akan jadi macam kuning-kuning. Sebab then dia akan jadi gelap. So sebab tu saya tak suka.
tadi saya akan nak rasa macam nak chat saya punya bilik warna putih. Nanti lah insyaAllah akan ada rezeki, okay? Next daripada yaya.xv_ ini kawan saya juga. BFF dululah. Okay, dia kata, kenapa awak cumin? Kenapa saya tak tahu apa yang kenali? Muah balik-balik. Balik-balik pula. Taklah, tak comel pun. Tak comel pun. Awak tu lagi cantik, lagi comel. Betul ni pada ikhlas saya. Dia dah glow up dah korang. Glow up. Next daripada its_me_fins. Okay, nanti saya tak tepi lah. Bila nak buat giveaway lagi? Bila buat giveaway lagi? Giveaway tu saya tak tahu bila nak buat lagi. Sebab sekarang saya tengah pokai. Pokai tak ada duit lah maksudnya. So kalau korang nak saya buat giveaway, please, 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 please jangan skip iklan. Share dekat korang punya kawan ke apa. Yang saya ada YouTube channel, lepas tu cakap ke diorang, jangan skip iklan. Sebab nanti saya akan buat giveaway lah. Okay. Next daripada Zinira Abdullah. Tak tahu ada lagi tak belakang. Sebab dia macam separuh je nama IG dia, tapi tak apalah. Nanti saya tak tepi je lah. Dia dari saya, skincare routine saya tak ada. Tak ada langsung. Cuma saya pakai sabun cuci muka lah. Sabun cuci muka yang mak dengan ayah saya jual. Saya ada skincare langsung. Saya ada skincare. Body care adalah. Body care ialah Scarlett. Tu je lah. Body care adalah. Skincare saya tak pakai langsung. Daripada dulu lagi saya tak pakai apa-apa skincare, apa-apa produk. Saya memang tak pakai. Tapi kalau orang nak sponsor bolehlah saya pakai. Okay. Next daripada its_theinas. Single ke taken? Next daripada dia lagi. Minta tanya saya single ke taken tadi. Dia tanya saya, pernah tak skip PDPR? PDPR tu yang dekat online ke? Kalau online, pernah je sebab tertidur lambat. Saya tertidur lambat, lepas tu terbangun lambat. Pernah lah macam. Tapi saya join lah juga. Walaupun ayah-ayah saya join juga. Next daripada _yunji04. Tika, bila nak buat Maggie Ghost Paper? Maggie Ghost Paper tu pedas tak? Sebab saya memang tak boleh pakai pula. Makan pedas. Saya tak boleh makan pedas. Tak tahu dah kenapa. Pada dulu lagi sebenarnya saya tak boleh makan pedas. Sebab kalau saya makan pedas, korang ada tak macam saya? Bila makan benda yang pedas, korang tak akan rasa kenyang. Korang ada tak? Kalau ada, cuba komen kat bawah. Macam tu, saya takkan kenyang. So, lebih baik saya tak payah makan yang benda yang pedas supaya lebih kenyang lah. Okay. Next, daripada xalia.patricia. Dia tanya saya, cara untuk naikkan subscriber dengan cepat. Cara tak ada cara, tapi korang kena usaha. Korang kena usaha. Kalau korang nak tengok tentang YouTube lagi, korang boleh tengok YouTube ni. Dua tu lah yang sentiasa saya tengok bila diorang upload video baru. Sebab diorang banyak sangat buat tutorial tentang buat cara dapatkan subscriber cepat. Lepas tu cara buat banner, cara tu thumbnail kan. Banyak sangat. So korang boleh check je dan punya YouTube. Link ada dekat bawah. So korang boleh pergi tengok. Next daripada its_arisha_. Kak Tika duduk mana? Meh lah datang Perak. Saya duduk dekat Pahang. Saya duduk dekat Pahang. Mungkin nanti habis PKP baru boleh pergi jalan-jalan. InsyaAllah saya akan datang ke Perak. Next daripada Irfan_.08. Dekat mana beli lighting dan hiasan lampu semua dalam bilik? Semua ni saya beli dekat Shopee sahaja. Shopee sahaja. Ring light saya beli dekat Shopee. Yang apa? Fairy light tu pun saya beli dekat Shopee. Saya beli dekat Shopee. Next daripada nndiasoleha_. Atika edit video pakai apa? So ini ramai sangat tanya saya pakai apa untuk edit video saya. Saya hanya pakai KineMaster sahaja. KineMaster ke KineMaster macam tu lah. Next daripada alia.nazura_. Atika buatlah Shopee Haul lagi. Okay. Shopee Haul ada. Tapi korang tunggu je lah kan. Korang tunggu. Sebab kita kan baru habis yang 12 sen punya. So tak naklah
apa cepat sangat upload kan, tak nak buat video cepat nanti sebab lama lagi saya nak buat video Shopee Haul. Mungkin nanti masa bulan 5 ke raya baru saya akan buat Shopee Haul sebab dah pokai. Next daripada i_vdsvideos, kenapa akak cantik? Oh by the way, bila nak buat giveaway lagi? Nak ramai sangat yang tanya bila nak buat giveaway lagi. Macam saya kata tadi, korang jangan skip iklan saya. Yang satu lagi soalan tu, kenapa akak cantik? Awak tak cantik pun, awak ramai lagi yang lebih cantik ya. Macam Sarah K, Alia Zafira, Darisha Edina, ramai lagi yang cantik. So next daripada Damia Ahalizan underscore, macam mana boleh jadi YouTuber? Please jawab. Macam saya kata tadilah, dulu masa bulan 3 kan kita PKP. So saya pun buatlah video-video-videonya. Sebab saya bosan lah, tak ada buat benda kan. Next daripada Auni underscore Najah 1, ada tak tujuan nak beli kamera? Ada, ada. Tapi kamera kan mahal. So nanti-nanti aku nak nantilah. Nanti-nanti lama-lama sikit kita upgrade sedikit-sedikit-sedikit sampailah ke kamera lah. Lambat lagi kot. Tapi nantilah, nantilah saya fikir. Nantilah saya fikir.